perolehan 18 pesawat FLITLCA oleh Kementerian Pertahanan Malaysia sedia memasuki peringkat akhir. Malaysia bercadang untuk mengumumkan pemenang tender tahun ini. Beberapa siri penilaian juga telah dijalankan oleh Malaysia untuk mendapatkan pemenang terbaik bagi penggantian pesawat itu pada masa hadapan. Tender untuk perolehan pesawat itu telah dibuka sejak 2021. Selepas melengkapkan semua peringkat penilaian, pihak pembelaan kini sedang menyediakan laporan untuk kelulusan agensi perolehan kementerian. Tambahan pula, Kementerian Kewangan Malaysia akan memuktamadkan kejayaan bidaan pesawat itu. Pelbagai syarikat dari beberapa wilayah menyertai tender tersebut. Bagaimanapun, terdapat pendapat kuat bahawa pemenang tender akan pergi ke FAL 50 buatan Korea Aerospace Industry Sky atau M346 FAL oleh Leonardo. Dipetik dari Defence Security Asia, Leonardo menawarkan pesawat M346 yang mempunyai tiga varian iaitu M346AJT, Advanced Jet Trainer, M346 Featuring Fighter Trainer dan M346 FAL Fighter Attack. Untuk tender Kementerian Malaysia, Leonardo dilaporkan menawarkan varian M346 FAL yang diperkenalkan pada pertengahan 2019. M346 FAL yang ditawarkan kepada Malaysia dianggap memenuhi keperluan TUDM untuk melaksanakan tugas di medan perang. Varian M346 FAL telah dibangunkan untuk menyediakan latihan juruterbang, pertempuran udara, penguatkuasaan dan kawalan kawasan, dan pemantauan taktikal. Pesawat jurulatih M346 juga dilengkapi dengan sistem avionik digital, dimodelkan mengikut model terbaru Eurofighter, Rafale, Gripen dan lain-lain. Pesawat M346 FAL dianggap lebih berkebolehan dalam melaksanakan pelbagai misi seperti mini MRCA. Leonardo menawarkan Malaysia kelebihan pesawat M346 FAL. Menurut Leonardo, M346 FAL direka untuk meningkatkan keupayaan untuk pasukan tentera di darat. Leonardo berkata pesawat M346 FAL yang ditawarkan kepada Malaysia boleh digunakan untuk melaksanakan pelbagai tugas seperti sokongan darat, termasuk udara ke darat, taktikal, sokongan udara dekat CAS dan misi menentang pemberontakan. Pesawat M346 FAL enjin berkembar itu turut dilengkapi dengan Precision Guided Munitions, PGM. Pelbagai kecanggihan yang terkandung dalam pesawat itu tidak hairanlah menjadikannya calon terkuat untuk pemenang Menteri Pertahanan Malaysia. Malangnya baru-baru ini, pesawat buatan Leonardo mengalami kemalangan di langit Itali. Melaporkan daripada airtime.aero, pesawat jurulatih M346 yang dihasilkan oleh Leonardo terhempas semasa penerbangan ujian di Itali. Kemalangan itu berlaku pada 16 Mac 2022 jam 12 waktu tempatan berhampiran Como, utara Itali. Pesawat M346 itu diterbangkan oleh dua juruterbang yang terdiri daripada juruterbang ujian Leonardo dan juruterbang pengajar dari syarikat luar. Juruterbang pengajar maut dalam kejadian itu manakala juruterbang lain dikejarkan ke hospital untuk rawatan. Leonardo mengucapkan takziah dan simpati yang mendalam atas kejadian itu. Syarikat itu berkata masih terlalu awal untuk membuat spekulasi mengenai kemungkinan punca nahas M346 itu. Mereka juga menyebut bahawa pesawat itu telah menjalani pemeriksaan teknikal sebelum penerbangan dibenarkan.